Hello everybody, my name is Ohamri and kita akan buat shoutout video 10,000 subscriber. Aduh, kacau lah ni. Okay, so yeah, aku tahu dah sebulan korang tunggu benda ni. Sejak 25 Februari 2017 sampai hari ni dah 31 hari ni nampak aku rekod ni. 31 ya, bulan 3 2017. So sebulan lebih lah korang tunggu kan. Sebab buat korang menunggu. Dan pada siapa yang tunggu tu memang terbaik ke? Dan siapa nak tunggu, siapa yang menang kan? So aku minta apa banyak-banyak lagi. Aku pun cinyau sebab aku terlalu fokus tau buat video dekat YouTube aku. Macam video GTA yang kan aku buat video hari-hari kan, aku macam fokus tau buat video tu. So aku macam yang lain tu tak penting, aku yang penting video GTA aku jadual. Sebab tu aku bila nak buat syarat tu kan, nak buat Q&A semua tu aku macam lupa, macam nantilah esok sampai esok, sampai hari ni lah. So hari ni baru aku nak record kan, so pemenang dah siap dah ada dah. Okay, memang diorang punya pick-up line so memang bagus-bagus. Okay, so yeah, jom kita start, jom kita promote diorang semua. Okay. Okay, pemenang pertama adalah nama dia adalah ELF Zam. Tu nama dia, ELF Zam. Okay, so sekarang nak kerjaan apa, dia 126 subscriber. Okay, tu memang baik. Okay, so itulah dia pemenang pertama. Okay, tanya lagi ELF Zam sebab pemenang. Okay, so jom kita baca dia punya pick-up line dia. Apa, aku lupa cakap apa itu. Okay, jom. Okay, yang pertama, adakah itu video Ohami? Cause you make my like button smashing tak berhenti. aku baca memang bezul kelakar. Okay, kedua, dalam banyak kucing apa sembilan kaki? Sekejap, kucing sembilan kaki, kucing duduk kat kaki lima. Kucing empat kaki, kaki lima. Oh. Okay. aku tak ingat kan, sekarang aku ingat. Okay, yang kata ni, keep making your videos and entertain people. Okay, don't stop making your viewers smiling when they saw your video on their subscription tab every time when you upload a new video. Yeah. Terbaik lah kau punya pick up line. Lepas tu lawak dengan kata-kata semangat kan. Aku ingat. Okay, so ya, tanda Yelzim sebab kau menang syarat. Okay, so test aku dia ni YouTuber. Okay, jom kita tengok YouTube je. Okay, kita kena eating dulu. Jom. Okay, so ni adalah YouTube dia. Okay, nama dia, dari YouTube ni, apa hal muka dia ni. Okay, so aku rasa dia ni Melayu kot. Okay, what is this parody. Okay, jom kita tengok. Shall we yeah, I sneak a hit though, but let me tell this Malaysian style bro, Malaysian, yeah. Bada Okay. Oh, dia main level. Jom siap. Oi. Hey, Elfzam. Don't do it. Okay, bila start video. You know what? My heart. Kejap aku bongok. Oh, jangan carut. Okay, jangan carut. Tak elok. Okay. New game, Layer of Fear. I know, it's an old game, but I'm playing a new game. Okay. It's a new game for me. Like, I haven't played before. Okay. You know what I'm saying? Okay. I can see my reflection! There must be something wrong! Jangan bazir air, tak elok. Wow. Now, Lightning, don't fuck me up. I just started this game. Can I play? Okay, let's play a happy bit. Ah, shit! Alright, that's all.
We good. Okay, done. Okay, so yeah, yeah. Okay, great content. Okay, so yeah. Okay, so far so good. Okay, bro, kau boleh pergi jauh, bro. Okay, come on, jangan give up, okay? So yang ni pun ada yang ni, so korang boleh jangan lupa subscribe, okay? Subscribe, bro, and yeah. Okay, pemenang kedua adalah Erratic Joes, bukan Joes aku, okay? Joes, okay? Nama dia Erratic Joes, okay? Jom kita baca tu punya, okay? Okay, Wami. Satu, kalau saya letak huruf A, B, C, saya akan letak huruf U and I bersama-sama. Okay. Okay, kedua. Hami. Ah, jom makan ni. Jom makan mi. Oh, mi. Masukkan jari dalam lubang. What? I don't get it. Atau Wami, kalau kau idola YouTuber gaming dan lain aku, kita sehati sejiwa Wami. Jangan aku kalah Wami. Kau kena berusaha. Ingatlah, ingat cakaplah semangat Hami. Thanks for this video. Tu je aku mampu. Harap kau baca lah. Haa, aku dah baca dah. Haa, nampak? Kau kena bersyukur, okay? So, ya. Yeah, tanya, okay. Dah tujuan kau pemenang kedua, okay? Untuk syarat, okay? So, jom kita tengok channel, okay? Okay, inilah dia channel. Ini gambar dia. Okay, nah. Okay. Subscribe, jangan lupa. Alright, maybe kau tak nampak kot. Okay, jom kita tengok video dia. Haa, dia ada video baru. Oh, ni macam biasa. Oh, previews. Oh, dia ada preview dunia ni. Dia punya pistol. Oh. Saya. Okay. Kemudian saya nak Okay. Nak review. Okay. Mainan lama dia. Okay. Nama jenama mainan ini dah itu. Jangan gagap, Blake. Jangan gagap. Nerf. Ah, what? Oh, Nerf. Nama pistol Nerf. Yeah, tahu. Dek, jangan nervous. Wow. Who? Wow. Oh my god. Wih, tiba. Wih. Okay. Okay. Star Wars. Okay. Okay. Oh, okay. Oh. Oh. Okay. Ada tembak dek, tembak. Aku nak tengok kau tembak. Kalau kau tembak, aku akan subscribe kau. Okay? Tembak dia. Ah, tembak. Okay. Ah, try tembak. Ah, tembak. Aduh dek, cepat dek, tembak dek. Ah, tembak. Ah, tembak. Ha. Ah. Tempat dah. Ha, tembak. Oi, tarik. Okay. Okay, tembak. Okay. Aku nak dapatkan. Okay. Tengoklah nombor, bro. Okay. Nombor satu. Ready, guys? Ready. 1, 2, 3. Nombor 100. Yeah, nombor 100. Yeah, baby, subscribe. Okay, TV dia. Okay, jom. Ciao. Menang ketiga, okay, syarat iaitu Ariel Hakimi. Jom kita baca. Ohami, fabulous. Hashtag kata semangat. Okay, dia bagi kata semangat je, okay? Okay, jom kita baca, okay? First, Ohami memang hebat lah sampai peminat awak banyak kali. Sampai hujung dunia orang suka video awak. Tapi best lah kalau awak buat GTA 5 pertandingan tu. Ambil yang parkour best sangat video awak. Tapi tak best lah kalau awak main game lain selain Roblox dan GTA. Oh, okay. Dan sampai saya cemburu pula sebab awak ada PC dan komputer. Ha, saya tak ada. Harap awak sihat. Alhamdulillah aku sihat. Okay, jangan risau. Tak ada. Aku pun dulu masa sampai umur 15 tahun tu atas aku. Masa aku phone 3 tu. Aku pun tak ada macam nak main ni. Aku dapat benda ni semua pun masa lepas BSPM. Okay, sebab time tu pun aku nak belajar. So, belilah laptop kan. Laptop gaming MSI kan. So, tak sangka pula lah. Aku dah sampai sini jadi YouTuber. So, Alhamdulillah. Okay, ni suara gaming. Nanti boleh insyaAllah. Just usaha. Jangan putus asa. Don't give up. Alright, so ni ada video channel Ariel Hakimi. Haa, itu dia. Dia cakap apa ni? Alright. Oh, dia ada buat video. Oh, ada orang suruh aku buat video tentang Maggi Curry, guys. Okay, jom kita tengok. Oh, kita like dulu. Apa-apa like. Hey, guys. Oi.
apa ni, Iron Man Mega Gari. Aku harap sangat jangan komen tak elok. Jangan komen tak elok. 85 komen. Bapa banyak baik. Makan Mega Gari. Okey, Mega Gari. Rupa pun macam Mega Gari. Ni pun jarang aku makan Mega. Oh, jarang. Okey. Setiap bulan satu kali. Setiap bulan satu kali. Okey. Aku setiap minggu sekali. Memang nak dosa ada orang ni. Memang nak dosa. Dosa dek. Dosa. Nanti aku akan buat Tak, kau bila nak makan aku lempang. Bila nak makan? Bila nak makan? Makan. Aku nak makanlah. Makan. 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 Aku nak kau tengok makan. Makan. Okay, bye. Okay. Bye ya. Next one. So yeah, pemenang yang keempat, okay? Okay. Pemenang buat ES Heroes, okay? Okay, jom kita baca. Hashtag syarat. Oh, Hami nak minta password. Password aku. Mana lagi tahu? Rahsia. Password apa? Password login ke hati Hami. Cian. Aku bukan gay, kata-kata semangat. Okay, password hanya seorang je boleh tahu. Okay, hati aku. Okay. Baik, pandai budak sekarang, pandai ubat ni kan. Pick up line, aduh kalah aku. Okay, apa ni kat ni? Wami, saya kat sini dari 500 sub sampai 5,000. Baik. 500 sub lama ni. Thank you. Hami, tak tahu berapa akaun saya sub Hami. 4 tau. Wah, 4 eh. Thank you. Keep it up. Bertambah semangat kan lepas baca. Ya, yeah, semangat. Yeah, semangat, man. Baik lah. Tanya. Okay, jom kita tengok channel. Jom. Okay, ni adalah channel. Okay. Wah, okay. Nice. Yes, heroes. Have fun. Okay. Okay, dia ada buat video tapi dia dah lama tak buat. Oh, ni. How to hack PewDiePie. How to hack PewDiePie. Light sikit, light. Ni betul ni. Kita kena tengok ni. Jom kita tengok. Okay. 15 second je. Jom kita tengok. Mana hack eh? Cepat. Aku nak hack PewDiePie. Cepat. Okay, pergi setting. Lepas tu pergi date and time. Lepas tu tukar tarikh. Okay. Okay. Lepas tukar tarikh. How to hack view dalam ni. Aku nak hack view PewDiePie. Okay, next. Oh, ini paling panjang lah. Okay, nama dia Encik Sekar YouTube. Okay. Pick up line dulu. Okay. Ali, kuda apa paling laju? Adam, kuda belang. Ali, salah. Adam, dah tu apa dia? Ali pula, ku dapat hatimu ku simpan baik-baik. Aum, Adam, okay, aku tak gay. Sama Adam, kita tak gay. Dia, Ali je gay. Bukan Ali, Encik Sekan je gay. Komen dia buat lawak lagi. Okay. Pada satu petang, si ibu membawa anaknya bersepatutnya bersiap-siap menaiki kereta dalam perjalanan. Si ibu membunyikan horn. Anak, kenapa ibu bunyikan horn dan siapa orang tu ibu? Tu saudara kita lah. Kena hormat. Okay. Anak pun okay. Lepas tu, dalam perjalanan mereka seterusnya, mereka tersempat dengan seekor lembu yang nak melintas lalu. Si ibu membunyikan horn. Okay. Anak, itu pun saudara kita juga ke? Oh, lembu nak melintas, mak dia pergi horn. Lepas tu anak cakap, itu saudara kita juga ke? Ini aku jujur, aku tiru internet. Patutlah tak lawak. Assalamualaikum, nama aku Syamil Zuan. Aku pasal dari Terengganu. Oh, alo gitu. Aku minat sangat kat channel kau sebab jadual kau tersusul. Tapi ada masa juga kau tak buat video betul tu. Tak ikut jadual. Sebab aku pun busy, so kau kena faham, okay? Aku tu channel kau dari 1,000 sub. Wah, tanya. Sekarang dah 8,000. Oh, secepatnya masa lalu.
Saya aku nak cakap janganlah pernah putus asa membanggakan YouTube Malaysia. Kita sesama rakyat Malaysia kena kerjasama membanggakan dengan negara. Negara. Dia punya typo gila. Cik, jangan putus asa ya. Satu lagi, bila time aku bosan stres, aku selalu tag video kau. Lepas tengok video kau terus hilang stres. Terima kasih. Video kau semua lah lawak, tak pernah bosan tengok. Okay, bye. User time kita ya. Best comment ever. Korea kan tu ya. Sebenarnya lah channel ke Encik Sekai ke. Siapa tak Encik Sakai. Encik Sekai, jom kita tengok. Alright, dah dia buat makan ramen. Jom tengok makan ramen. Nama kita orang makan ramen. Macam best ramen, aku pun lapar . Dah habis lah. Dia pun nak menaik. Okay. Ni Encik Sekai. Budak lagi. Okay. Cara masak dia, okay, potong. Okay. Okay. Gaul. Jangan lupa gaul. Tak gaul, fail. Okay. Alright, makan. Memang video ni nak buat lagu ke nak subscribe. Pemenang keempat, pemenang keenam, silap, namanya Ustaz Gaming, shout out, Hami, kau tahu apa benda paling best dibuat waktu lapang? Waktu lapang, aku selalu buat edit video. aku cakap apa dia? Benda tu apabila lihat video awak. pandai ustaz ni. Ustaz pun pandai buat pick up line . Main kau. lawak. Perkara lawak bagi aku, perkara lawak bagi akulah. Pasut Datuk Vida. Datuk Vida. Kesabunan. Okay. Last kali, kata-kata semangat. Congrats. Moga teruskan usaha sebagai YouTubers. Kau memang awesome dan pandai hiburkan penonton. Tak jemu melihat video kau. Thank you. Semoga channel kau dapat berdiri sama tinggi dengan idola kau Reza tu. InsyaAllah, amin. Semoga sihat selalu. Teruskan buat video kepada penonton. Finally, semoga berjaya di akhirat. Alhamdulillah. Thank you Ustaz ni. Ada agama sikit. Baik. Jom kita tengok channel ni, jom. Okay, so ni adalah channel lagi. Ustaz pun ada channel dia sendiri. Main kau. Dia ada buat video baru minggu lepas. Dia main CSGO. Jom tengok. Ni best ni CSGO ni. Usaru. Apa ni? Mana suara? Suara, aku nak suara. Nak suara. Ada. Tembak. Dia dah mati. Mana ni hidup. Ada tinggi. Tu je. Okey. Ada lagi dia. Pro ni main ni ustaz ni. Aku tengok dia masuk champion ni main. Masuk liga. Tembak. Tak nampak . Tembak. Tembaklah. Aduh, kecutlah. Tembak. Mana? Power bye. Tembak lagi. Mati. Ustaz ni noob lah. Okay, nice. Bagi Shabuleman. Shabuleman. Yang main-main kau Shabuleman. Okay, jom kita baca, jom. Langit takut hilang bintang, laut takut hilang ombak, begitu juga saya takut kehilangan awak. Kedua, sumpah aku nak jadi Fatah Amin. Saya tak tipu. Member aku kata kau Fatah Amin yang couple dengan Nilofa. Tak lawak. Amin, aku minat gila
gila kau dari zaman paleolitik. Paling hotak ke paleolitik? Gila tak minat. Kalau kau nak jadi EG Islam, kena ramai subscriber. Go, jangan takut halangan. Okay? Kena dari halangan and go. You can do it. Hashtag shout out. Okay, tanya. Menang yang ketujuh. Okay. So inilah channel lagi. Oh, dia buat video memang. Oh, dia main Paladin. Ui, main je. Ada video lain. Tiba-tiba ni biskut tak sedap parody. Biskut tak sedap. Biskut sedap lah. Apa tak sedap? Ramai intro aduh. What? Jual dekat kedai runcit tak masuk. Biskut tak sedap langsung. Kamu tak tahu itu. Aku ada biskut tak sedap. Jual dekat kedai runcit tak masuk. Biskut tak sedap langsung. Biskut tak sedap. Benda lah dia orang. Pemenang ke-8. Okay, sikit je menang. Okay, so ya, yeah, dia macam apa beza Ami dengan Fabulous? Oh, Ami upload video untuk Fabulous. Fabulous thumbs up untuk Ami. Yeah, cia. Nice one. Lawak. Nak dengar cerita lawak? Anak-anak, mungkin Ami tak perasan kot kenapa video ni ada mention game GTA 5. Kantoi ya. Okay, kata semangat dia. Hello Ami, aku nak ucapkan tanya kerana kau dah sampai tahap ni. Alhamdulillah. Bukan senang nak ada subscriber, nak ada viewers. Yang penting kena usaha. Betul. Mana tahu kau nanti channel Ami nanti akan jadi lebih besar. Macam YouTube-YouTube lain. Kita orang akan sentiasa support gamer-gamer Malaysia. Ya. Yeah. Geng, kalau free tu singgahlah kat channel Jelaya Cemong. Ya. Yeah. Jom kita, dia kata nak singgah channel lah. Jom kita singgah channel. Ha, ada channel lah. Ha, tak ada channel tak best lah. Okay, ni channel dia. Oh, welcome to my YouTube channel. Allah, tu refresh pula. Alright, so apa ni? Oh, dia buat video baru. GTA. Oh, dia main GTA. Huh. Oh, usah tu. Usah tu. Lights. Ui, baik intro. Ui, tanya. Okay, jom tengok video GTA ni. Kenapa ni? Tak apa, kau tunggu. Terdapat aku. Macam ni, cerita macam ni. Macam makcik nyuruh. Okay, audio tu kena okay sikit sebab tak dengar, tak jelas, okay? Kau guna apa? Gunalah Skype. Kalau Skype dia okey sikit kot. Ni tak tahulah. Okay, nak bagi tahu je. Okay, okay, jom. Mati. Oh. Eh, dia kata ke? Oh, member dia kata. Okay. Oh, okay. Oh, bro. Nice, bro. Teruskan buat video GTA lagi. InsyaAllah, kau akan berjaya. Okay, pemenang ke-9 iaitu Harid.ms. Haa, Harid. Tak apa nama dia. Malaysia kot, okay. Okay, awak cuci muka pakai gula eh. Sebab muka awak nampak manis sangat buat saya. Oi, bagus lah korang ni fikir kalendis. Okay, Hami ni ke yang Awik Reza? Eh, agak-agak Awik Reza. Kawan je. Semangat maju jaya Hami dalam bidang YouTube. Semoga kau terus menghiburkan Fabulous kau. Ya, yeah. Aku nak hiburkan Fabulous aku.
setiap hari. Okay, ni channel dia okay, hari, oh dia punya CSGO ke? CSGO kot, nah yelah. Okay, jom. New intro, 15,000 subscriber. 50,000, 50,000. Oh, jom intro lah. Wow, cantik dan intro. Wow, bagus lah. Wish, dia edit ni. Wah. Allah lagi pula. Tapi jom kita tengok dia punya kasar truck jom. Kita tengok jom. Okay. Nampak. Ni kat mana main ni? Ni main kat mana? Oh, okay, Sidon. Alright. Oh, dia main Roblox ke? Haris. Ha, jom. Dia main Roblox. Oh, alright. Cool. Okay, nice bro. Teruskan buat video ke? Okay? Yeah. Alright, kita dah sampai pemenang yang terakhir, okay? Nama dia Odis Channel, okay? Pick up line. Kena Nafal, dia seorang imam muda. Kena Odis, dia bakal imam awak. Cia. Okay, lawak dia. Ada seorang yang nama dia Aiman. Dia tak tahu dia ni laki ke perempuan. Oh, lupa. Aiman Tino. Cia. Okay, kata semangat. Oh, abang Amin punya video sampai habis. Teruskan buat video, jangan hiraukan hater, okay? Cia. Oh, dia ada buat cover lah. Okay, jom kita tengok jom. Subscribe dulu. Subscribe. Okay. Oh, budak lagi. Oh, muda dia ni. Ada bakat ni. Wish. Asyik ni. Love is in the best place. Wanna live us to the bar is where I go. Yeah. Let's go. Go. Your love, your love was handmade for somebody like me. Come on now, follow my lead. I may be crazy, don't mind me. Go, dance. Grab on my waist and put that body on me. Come on now, follow my lead. Come on now, follow my lead. Oh, I'm in love with you. Shipping on you. My heart is falling too. I'm in love with your body. Wah, wow, dahsyat lah. Ada bakat lah, bro. Baguslah adik ni. Okay. Dah subscribe, aku dah like. Apa lagi? Okay. Baik lah. Bagus lah. Memang suara pion lah baiknya. Okay, teruskan ke. Buatkan aku. Boleh aku nak recommend? Aku nak request. Aku nyanyi lagu ni. Okay, bagi kejap je. Okay, ready? Aku nak lagu ni kau nyanyi. Kalau kau nyanyi lagu ni memang terrible lah, okay? Cukup lah. Okay, so aku nak request nyanyi lagu ni dalam bahasa Korea, okay? Kalau kau nyanyi lagu ni, jangan lupa untuk kau tag aku, komen kat bawah, okay? Nanti aku nak buat reaction aku, okay? Untuk video kau akan buat cover, okay? Okay, bro, itulah video kita hari ini, okay? Nampaknya itulah je kesemua 10 pemenang, okay? Jom aku baca balik, okay? Yang pertama adalah pemenang dia pertama ialah Yevzam, Eriati Jules, Ari Hakimi, East Heroes, Encik Sekai, Ustaz Gaming, Syabu Lehman, Jejai Cemong, Harik MS dan Odiz Channel. Yes, Odiza Channel, okay. So dia ada 10 menang, okay. Nampaknya aku dah tengok dia punya pick up line semua. Maybe dah tak lawak sikit sebab aku dah lama tinggal sebulan. So aku minta maaf, okay.
banyak. So aku dah syarat dalam semua. So kalau siapa yang minat-minat channel di 10 channel lagi, aku ada letak. Aduh kata. Aku letak donor channel diorang dekat channel 10-10 channel diorang ni ada kat bawah, okay. Korang boleh subscribe diorang, okay. Jangan lupa subscribe, okay. Memang diorang punya channel lah. Boleh lah starting ni biasa lah, okay. Orang tak tengok nanti lah lama kalau orang tengok, okay. Jangan putus asa, teruskan buat video dan kekal positif, okay. Yang hater-hater tu ketepikan, okay. Orang yang hater ni memang biasa lah, bodoh je, tak payah kan, senang cerita, okay. So yeah, saya tanya pada 10 pemenang, okay. Jadi pada siapa yang nak subscribe diorang ada kat bawah, okay. Link description aku dah letak, okay. Okay, so itu dah video kita hari ni, Fabulous. Nampaknya panjang sikit kot, okay. So harap, yeah, okay, sorry, okay. Sebab syarat video saya 10 orang, ramai pula, eh. So itu dah video kita hari ni, okay. Fabulous, jangan lupa untuk like video dan enjoy, share video juga pada korang, bagi kemajuan masuk, and subscribe channel kita Zaki Family Fabulous. InsyaAllah akan jumpa korang nanti, video akan datang dalam syarat akan datang nanti, tak tahu bila. Kalau aku nak buat syarat, dapatkan video dalam 5 atau like, smash that like button. Kalau dapat 500, aku akan buat lagi syarat video, okay. Kalau dapat 500, kalau tak dapat 500, aku tak buat, okay. So sekali aku nak minta maaf, okay, sebab dah hampir sebulan ni korang tunggu, eh, syarat aku ni. So yeah, tanya pada pemenang. And yeah, bukan nanti video.